Battle 1. Fight! Yoshimitsu! Him! Kuranya! Kuranya! KO. The Bat Battle 2. Fight. Even with Battle 3, fight! Battle 4. Fight. The Bat Final Battle. Fight. Yoshimitsu Kingdom. KO. The battle has. 楽しかったぜ。 Battle 1. Fight. 飛ばすぜ。ギラリ。こいつ。クライニャ。ギラリ。 KO. Battle 2. Fight. Kuranya. The Bat Battle 3. Fight. Perfect. The Bat Battle 4. Fight. No. Show.
The battle. Battle 3. Fight! Battle 4. Fight! Ring out. Victory belongs. 俺に関わったのが運の尽きだ。Man reaches out to the battle one. Fight! KO. Eve battle 2. Fight. The battle 3. Fight. Even with battle 4, fight. Final battle. Fight. KO. Only one Shikisoku Zeku. Battle 1. Fight. Even battle 2. Fight! Oh! Yari! Kuraina!
楽しかったぜ。 Finish.